Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita Lidra 16 Ogos bersama saya Adi Akmal Syarum dan berikut tajuk utama malam ini. Bekas Panglima TLDM berdepan tuduhan pecah amanah 21.08 juta ringgit. Juga dakwaan peniaga ambil makanan dari restoran bukan Islam di Seorang murid perempuan berusia 12 tahun maut selepas dipercayai disambar petir ketika menggunakan telefon pintar di Kampung Baru Sungai Raya Luar di Gua Musang, Kelantan petang semalam. Dalam kejadian kira-kira pukul 4.50 petang itu, mangsa Nur Ashikin Christina M. Nur Zawawi ditemui terbaring di atas tilam bilik tidurnya dengan kesan terbakar di bahagian lengan. Menurut bapa bangsa M. Nurud Zawawi Awang, 54 tahun, ketika kejadian dia baru selesai solat asar di surau hadapan rumahnya sebelum terdengar bunyi dentuman petir yang kuat ketika hujan renyai. Selesai solat asar, berlaku backup elektrik ni dekat rumah. Lepas tu saya pun, isteri di rumah panggil untuk nak dapat pengesahan apa ha kosoket. Jadi sekarang ada di rumah saya tu bosolah. Ah lepas tu saya kembali balik ke surau. Lepas tu saya ah bila sampai dekat surau ah isteri balik. Kata cakap anak dalam bilik tak sadar diri. Sementara itu ketua polis daerah Gua Musang Superintendent Sik Chun Fu ketika mengesahkan kejadian itu berkata pihaknya percaya kematian mangsa berpunca daripada renjatan elektrik akibat panahan petir terhadap inverter solar di rumahnya. Mangsa ditemukan tidak sedarkan diri dan di tangan kanan mangsa terdapat telefon bimbit dan pengecas telefon bimbit. Turut dikesan, kesan lecur dan terbakar pada tilam tempat tiru mangsa. Tambah Superintendent Sik Chun Fu, hasil siasatan di tempat kejadian, tiada sebarang unsur jenayah yang boleh dikaitkan dengan punca kematian mangsa mayat mangsa yang merupakan anak keempat daripada lima adik-beradik itu dihantar ke hospital Gua Musang untuk dibedah siasat sebelum dikebumikan di tanah perkuburan Islam Kuala Betis. Kerajaan negeri mengarahkan Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Pulau Pinang JAHIP menjalankan siasatan berhubung dakwaan peniaga Muslim di Sungai Ara mengambil bekalan nasi ayam dan nasi itik dari restoran bukan Islam. Timbalan Ketua Menteri 1, Datuk Ahmad Zakiuddin Abdul Rahman berkata, dewan itu serius dan siasatan perlu dijalankan secara menyeluruh kerana melibatkan sensitiviti umat Islam. Memetik laporan bernama, Datuk Ahmad Zakiuddin berkata, siasatan awal oleh pentadbiran agama itu telah dibuat Namun belum lengkap kerana ada lagi yang perlu diambil kira selain mendapatkan maklumat secara sahih sebelum sebarang tindakan dibuat. Menurut Ahmad Zakiuddin yang juga yang dipertua Madrasah Agama Islam Negeri Pulau Pinang, MAIN PP, pemilik dan pekerja kedai serta beberapa individu yang didakwa terlibat dengan kedai makan itu telah dikenal pasti dan kemungkinan akan dipanggil untuk siasatan dalam masa terdekat. Sementara itu, Ketua Pegawai Penguatkuasa Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDNHEP Pulau Pinang, A. Morgan berkata, Jahib ada memaklumkan mahu menjalankan siasatan susulan kes itu bersama pihaknya. Sejak semalam, tular video berdurasi 2 minit 38 saat berhubung dua lelaki Melayu dilihat memasuki sebuah restoran bukan Islam di Paya Terubung dipercayai untuk mengambil nasi ayam dan menjualnya di gerai milik orang Melayu di Sungai Ara. Rakaman video itu telah mencetuskan rasa tidak puas hati dalam kalangan pengguna Muslim kerana merasakan peniaga tersebut telah menipu pelanggannya dengan mendapatkan bekalan daripada sumber tidak halal. Seorang bekas Panglima Tentera Laut Diraja Malaysia TLDM didakwa di mahkamah sesyen hari ini atas tiga pertuduhan pecah amanah dana sebuah syarikat perkapalan berjumlah 21.08 juta ringgit berkaitan projek pembinaan kapal tempur pesisir pantai LCS bagi perolehan TLDM. Panglima Besara Tan Sri Ahmad Ramli Muhammad Nur, 78 tahun, bagaimanapun mengaku tidak bersalah terhadap ketiga-tiga pertuduhan mengikut Seksyen 409 Kanun Kesiksaan. Bagi ketiga-tiga pertuduhan, beliau yang juga bekas pengarah urusan Boston Naval Shipyard Senyam BNS, didakwa pecah amanah dana syarikat perkapalan itu dengan meluluskan pembayaran mencecah 21.08 juta ringgit tanpa kelulusan ahli lembaga pengarahnya. Ia melibatkan pembayaran kepada akaun beberapa syarikat antara tahun 2010 hingga 2011. Ketiga-tiga pertuduhan itu mengikut Seksyen 409 Kanun Keseksaan yang memperuntukkan hukuman penjara tidak kurang daripada dua tahun dan tidak lebih daripada 20 tahun dengan sebat dan boleh dikenakan denda jika sabit kesalahan. Mahkamah membenarkan Ahmad Ramli dibebaskan dengan jaminan RM500,000 dan menetapkan kes itu disebut pada 24 November ini. Skandal kepincangan projek perolehan LCS itu menarik perhatian ramai apabila jawatan kuasa kira-kira wang negara PAC dalam laporannya mendedahkan Tiada kapal diterima setakat ini Walhal TLDM sepatutnya menerima LCS pertama pada April 2019 setelah membuat bayaran 6.083 bilion ringgit. Pada 11 Ogos, Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia (SPRM) memaklumkan telah melengkapkan kertas siasatan terhadap beberapa individu yang mempunyai kaitan dengan dakwaan penyelewengan dalam pengendalian projek pembinaan LCS. Mahkamah Persekutuan hari ini menolak permohonan Datuk Seri Najib Tun Razak bagi menangguhkan pendengaran rayuannya bagi mengeripikan sabitan serta hukuman terhadapnya dalam kes berkaitan dana 42 juta ringgit SRC International Senyum Berhad. Ketua Hakim Negara Tun Tengku Maimun Tuan Mat yang mengetuai panel lima hakim mengarahkan pihak pembelaan meneruskan rayuan utama mereka Kamis ini. Tun Tengku Maimun dalam penghakimannya menetapkan bahawa permohonan yang dibuat oleh Peguam Utama Datuk Seri Najib Hisham Teh Pohotek bagi tempoh penangguhan sekurang-kurangnya 3 hingga 4 bulan ditolak sebulat suara kerana hak bagi perbicaraan yang adil tidak boleh ditangguhkan terlalu lama. Ia merupakan rayuan terakhir buat Datuk Seri Najib selepas panel 3 hakim Mahkamah Rayuan pada 8 Disember lepas mengekalkan hukuman 12 tahun penjara serta denda 210 juta ringgit yang dikenakan terhadapnya oleh Hakim Mahkamah Tinggi Datuk Muhammad Nazlan Muhammad Ghazali pada 28 Julai 2020. Lain-lain panel hakim dalam pendengaran hari ini adalah Hakim Besar Sabah dan Sarawak, Tan Sri Abang Iskandar Abang Hashim dan Hakim Mahkamah Persekutuan Datuk Nalini Padma Nathan, Datuk Mary Lim Tiam Swan serta Datuk Muhammad Zabidin Muhammad Diah. Tiga sahabat bakal berdepan hukuman mati selepas didakwa di Mahkamah Majistret Rembau pagi tadi atas pertuduhan mengedar dadah. Mengikut pertuduhan, mereka didapati mengedar dadah berbahaya jenis heroin dengan anggaran berat 21 gram di sebuah rumah di Felda Bukit Jalur. Bagaimanapun tiada pengakuan direkodkan daripada ketiga-tiga tertuduh terhadap kesalahan yang didakwa dilakukan pada 10 Ogos lalu di Felda Bukit Jalur Gemenceh Negeri Sembilan. Ketiga-tiga tertuduh Kamarudin Dolah 49 tahun, Abdul Malik Jantan 42 tahun dan Ahmad Fazali Jaafar 45 tahun didakwa di bawah Seksyen 39B Kurungan 1 Kurungan A Akta Dadah Berbahaya 1952 dan boleh dihukum di bawah Seksyen 39B Kurungan 2 Akta yang sama jika sabit kesalahan boleh dikenakan hukuman mati atau penjara seumur hidup serta tidak kurang daripada 15 sebatan pendakwaan diwakili pegawai pendakwa Inspektor Muhammad Azizul Zakaria manakala tertuduh tidak diwakili peguam Magistrate Kartini Kasran kemudiannya menetapkan tiada ikat jamin diberikan dan kes disebut semula 29 September ini bagi menunggu laporan kimia Kira-kira 135 penduduk di Felda Neram 2 dan Bandar Baru Ceneh di Kemaman berdepan detik cemas apabila bumbung rumah mereka diterbangkan angin dalam kejadian ribut yang berlaku sekitar 4.40 petang semalam. Susulan kejadian itu 27 rumah mengalami kerosakan dengan kerugian dianggarkan berjumlah lebih 90,000 ringgit. Menceritakan semula detik cemas itu, Ramlah Abu Bakar, 59 tahun berkata, ketika kejadian, beliau berada di dalam rumah bersama anak dan dua cucunya yang berusia tiga tahun dan lima bulan. Saya tak tahu nak kata kenapa angin betul mutis sekali. Ya. Saya pun tak ada air nak kata, kata saya azam. Azam pun tak jadi apa, kata yang nangis tau ya. Tuhan nak uji aku. Saya dah kata, panggil anak, anak tu. Kecuk ya, ada kecuk belaka apa-apa nyah tak nak kata benda kita tengok tu. Seorang lagi penduduk Daud Deraman, 60 tahun berkata, kejadian pada waktu asar itu turut menyebabkan 50 keping atap rumahnya tercabut dan diterbangkan angin. Ha, kadang-kadang kelas lari duduk kat kat luarlah. Lari, ha, bawa ayo bawa cucu ni bawa keluar. Bawa keluar cucu-cucu apa tu. Masa tengok air dalam rumah pun nampak banjir tu. Masa air dah. Itu. Ha, macam kayu ke apa tak berapa banyak Cuma yang beratnya atap, ha, silih, mekuk atap. Sementara itu, Ahli Dewan Undangan Negeri Air Putih Abdul Razak Ibrahim berkata, sumbangan kepada penduduk terjejas tersebut akan dihulurkan oleh Pejabat Don Air Putih dan pihak pengurusan Felda Neram 2 bagi membaik pulih rumah mereka. Jadi kita harap hari ini kita boleh selesai untuk hantar keperluan asalnya ataplah asbestos sebagai sebagai besar rumah di Fedah ni guna tak asbestos. Hari ini insyaAllah kalau, kalau dia orang cepat kira jumlah atap dengan tuan rumah yang kerosakkan itu kita akan hantar atap pada hari ini. Tinjauan berita Al-Hijrah di kawasan terlibat turut mendapati kerja-kerja membaik pulih rumah yang terlibat termasuk penggantian atap sedang giat dijalankan. Sementara itu, Sekretariat Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri dalam satu kenyataan memaklumkan ribut turut berlaku pada waktu yang sama di Bandar Al-Muktafi Bilashah dan Bandar Bukit Besi di Dungun sehingga menyebabkan 52 buah rumah rosak. Selepas diduga dengan pandemik COVID-19 dua tahun lalu, agensi pelancongan dan umrah sekali lagi berdepan kerugian apabila sukar untuk menghantar jemaah ke Tanah Suci susulan kekurangan pesawat sama ada daripada syarikat penerbangan tempatan maupun antarabangsa. Selain terpaksa menanggung kerugian, ada juga syarikat yang turut berdepan dengan pelbagai persepsi negatif daripada jemaah. Menurut pengarah Safar Badis Travel Services dan Berhad, Muhammad Arif Abdul Sarif, kerugian yang ditanggung bagaimanapun berbeza mengikut syarikat atau agensi pelancongan dan umrah, malah ia bergantung kepada situasi yang dihadapi mereka. Kerugian ini dia agak subjektif, bergantung kepada bagaimana agensi menguruskan. jadi kalau contohnya, kalau dia dah tempah hotel ataupun dah tempah pengangkutan, jadi mungkin ada sedikit kesukaran untuk untuk buka tarikh ataupun untuk dapatkan uh, refund. Situasi itu jelasnya menimbulkan kebimbangan syarikat-syarikat pengendali umrah terhadap persepsi negatif masyarakat. Lebih-lebih lagi apabila dikaitkan dengan isu-isu terdahulu, membabitkan penipuan haji dan umrah oleh pihak tidak bertanggungjawab. Khususnya dari aspek kepercayaanlah. Uh, jadi kita ini sebenarnya dah usulkan yang terbaik. Uh, tapi kerana benda ini dah berlaku, tanpa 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 kita minta. Uh, jadi kita bimbang kesan daripada ini memberi persepsi yang yang negatif daripada pihak jemaah tapi kami percaya kalau kita beri uh, penerangan dengan baik kita berikan uh, uh, beberapa alternatif cadangan uh, mungkin jemaah akan dapat terima dengan baik dan jemaah juga mungkin uh, boleh bertolak ansur Jelasnya punca sebenar kekurangan pesawat penerbangan tidak dinyatakan secara rasmi namun pihaknya menjangkakan ia adalah kesan daripada pasca pandemik Covid-19 dan perlu menyelenggara lebih banyak pesawat selain kekurangan kru penerbangan pihaknya bagaimanapun mencari alternatif lain untuk menangani masalah tersebut seperti menawarkan penerbangan transit dengan tempoh perjalanan yang lama selain kosnya yang lebih mahal media sebelum ini melaporkan kira-kira 20000 hingga 30000 bakal jemaah umrah Malaysia yang sepatutnya ber... Lepas ke tanah suci bulan ini, terpaksa menangguh perjalanan masing-masing. Berikutan jumlah penerbangan harian ke Arab Saudi ketika ini menyusut dengan ketara. TV Al-Hijrah dan Jamiah Singapura jayakan festival budaya Melayu. Di sinilah pertemuan yang selalu dinantikan. Tentang doa yang tak berhenti dilontarkan Tentang rindu yang semoga dipertemukan Semoga Allah kabulkan pertemuan kita Kami rindu pada Mubaitullahil Haram Labbaik Allahumma labbaik Labbaika ya mujibal muttaqin Raiha Travels sendirian berhati, Berpengalaman Mesra Berkualiti Jom Umrah bersama kami boleh disimpulkan bahawa hadis sahih itu adalah hadis yang tinggi martabatnya dan kuat penisbahannya terhadap Nabi SAW. Jadi kalau satu-satu hadis itu diriwayatkan oleh perawi yang ingatan mereka sangat kuat, yang sangat peka dan juga teliti, maka hadis itulah yang dikategorikan sebagai hadis sahih. La darara wa la dirar, kata Nabi SAW. Dengan seringkas-ringkas ayat tersebut, hadis ini berjaya diletakkan sebagai kedudukan yang cukup tinggi di kalangan para ulama. Bau pun sangat harum. Dia punya resepi yang sama dibuat shark fin sup yang dijual dengan harga beratus-ratus ringgit semangkuk. Tapi kita boleh buat sendiri, tukar dia kepada ketam, tak sampai RM20. Sesetengah orang, dia tak makan bahagian batang ni Dia kata macam kambing. Ada tahu orang tak makan. Tapi boleh je sebenarnya kalau kita nak makan. Hmm, dia punya bau tu sangat semerbak. Oh, okay. Pengalaman dan kredibiliti Datuk Dr. Nuh Gadot sebagai pengurusi jawatan kuasa Muzakarah Majlis Kebangsaan bagi hal ehwal agama Islam Malaysia MKI yang baru diharap dapat mempertingkatkan lagi pengurusan dan penyelarasan hal ehwal kefatuan negara. Ketua Pengarah Jabatan Kemajuan Islam Malaysia Jakim, Datuk Hakimah Maufuad berkata, Hakim, Jakim turut menaruh keyakinan terhadap bekas mufti Johor itu berdasarkan penglibatannya secara langsung dalam institusi kefatwaan sebelum ini. Pelantikan Datuk Dr. Noh Gadut diperkenan melalui mesyuarat Majlis Raja-Raja Kali ke-259 yang telah diadakan pada 30 Jun lepas dan berkuat kuasa sehingga 29 Jun 2024. Watikah pelantikan beliau telah disempurnakan oleh Sultan Selangor Sultan Syarafuddin Idris Shah selaku pengerusi MKI semalam. Jakim juga mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan sekalung penghargaan kepada Sahibus Samaha Datuk Wan Zahidi Wan Teh Mufti Perak atas sumbangan beliau sebagai pengerusi jawatan kuasa muzakarah MKI sejak Oktober 2017. Saranan untuk mewujudkan Suruhanjaya patuh syariah seperti diutarakan Perdana Menteri Datuk Sri Ismail Sabri Yaakob membolehkan pelbagai industri melalui tadbir urus yang berlandaskan syariah dan diyakini halal. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Idris Ahmad berkata, kajian serta penerokaan beberapa isu sudah pun dibuat di peringkat persekutuan menerusi Jabatan Kemajuan Islam Malaysia, JAKIM. Ia merupakan hasil daripada cetusan yang diucapkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dalam satu program sama-sama dengan program legasi Tun Abdullah Badawi. Maka saya selaku Menteri di Jabatan Perdana Menteri, kita pick up apa yang dihasratkan tadi melalui dalam syarat pos agensi kabinet maka saya telah pun meminta pihak JAKIM menyediakan satu kongkong -kong kita explore dulu dan telah pun bermula sebenarnya kita telah nak bincang apakah skop-skop yang ada dan apa yang dimaksudkan dengan Suruhanjaya Syariah ni Dato' Idris berkata demikian pada sidang media selepas merasmikan Konvensyen Penyelidikan Islam Peringkat Kebangsaan bagi tahun 2022 di Bangi. Konvensyen itu merupakan julung kali diadakan bagi menyebar luas maklumat hasil penyelidikan ilmiah yang telah dilaksana bersama Universiti Awam dan Agensi Kepakaran dalam pelbagai bidang khususnya berkaitan hal ehwal Islam. Ia termasuklah isu plasma darah dalam makanan, haiwan jalallah dalam industri akuakultur, mata wang kripto dan e-wallet. Stesen TV Al-Hijrah bersama Jamiah Singapura dan Taman Mini Malaysia dan ASEAN Cultural Park Melaka menandatangani Memorandum Persefahaman MOU bagi menjayakan Festival Budaya Melayu atau Malay Cultural Festival November ini. Ketua Pegawai Eksekutif TV Al-Hijrah, Namanzi Haris berkata, festival itu adalah salah satu usaha pihaknya untuk mengantarabangsakan dakwah selain menjadi medium penyatuan ummah di peringkat Nusantara. Terdahulu, majlis menandatangani MOU itu disempurnakan oleh Ketua Pegawai Eksekutif TV Al-Hijrah, Namanzi Ziharis Presiden Jamiah Singapura, Profesor Datuk Dr. Muhammad Hazbi Abu Bakar dan Pengurus Besar Taman Mini Malaysia dan ASEAN Culture Park Melaka, Dr. Zul Raimi Abdul Ghaffar di Air Keroh. Ia disaksikan oleh Yang di-Pertuan Negeri Melaka, Tun Muhammad Ali Muhammad Rustam. Alhamdulillah, ini salah satu usaha kita mengantarabangsakan dakwah yang saya rasa kita boleh bermula dengan di peringkat Nusantara. So antara program yang kita akan buat adalah rakaman program murabi Nusantara, cinta ilmu khas istimewa dan juga beberapa pengisian-pengisian tadabur Al-Quran yang kita dalam satu sudut kita mengeksport kandungan kita supaya dapat didengar dan dapat menembusi pasaran Singapura dan juga Nusantara harapnya insyaAllah. Mengulas lanjut katanya menerusi pengisian murambi Nusantara yang dijadual diadakan pada hari pertama festival akan menghimpunkan kira-kira 15 penceramah hebat gabungan tiga buah negara iaitu Malaysia, Singapura dan Indonesia. Sementara itu Presiden Jamiah Singapura Profesor Datuk Dr. Muhammad Hasbi Abu Bakar berkata pihaknya optimis untuk menjayakan festival berkenaan bagi menyempurnakan tanggungjawab untuk menghidupkan budaya Melayu. Tujuan atau matlamat program ini ialah bagi kita semua untuk apa ini berdakwah bagi memberi peluang bukan saja kepada para penduduk di Malaysia ni atau di Melaka ni juga kepada rakyat di Singapura untuk ke sini, ke Melaka nanti pada 24 November untuk mengikuti program-program yang akan diadakan. Festival Mega itu akan diadakan bermula 24 hingga 27 November ini di Air Keroh yang akan dihadiri bukan sahaja pengunjung dari Malaysia, malah negara jiran khususnya Singapura. Sepenuh hari kebangsaan ke-65, Malaysia hashtag Quran Awal memilih surah As-Sajdah untuk dihayati dan difahami oleh seluruh umat Islam. Dengan tema Malaysia bersujud, keluarga Malaysia teguh bersama. Surah itu dilihat bersesuaian dengan isu semasa ummah ketika ini sekaligus dapat menghayati erti kemerdekaan sebenar. Dengan surah Ak sajdah Sajda, Malaysia Quran Award pada tahun ini kita nak bawa sebenarnya kita nak tangani isu sombong. Kenapa kita ambil isu sombong tersebut? Kerana uh, masalah yang berlaku, kehancuran yang berlaku daripada sejarah ya kita tengok macam mana iblis tak nak tunduk sujud uh, kepada Nabi Adam masa itu uh, sehingga berlaku banyak kehancuran. Jadi kita nak handle isu sombong tersebut di peringkat pemimpin, di peringkat rakyat ataupun di peringkat keluarga sendiri. Jelasnya Malaysia hashtag Quran Hour kali ke-8 ini bakal membawa kerang ke 5S iaitu surah Al-Sajdah, Sombong, Sujud, Sedekah dan Sabar. Sementara itu, Ahli Lembaga Pemegang Amanah Yayasan Warisan Umar Ikhlas, Ahmad Yani Abdul Manaf berkata, kempen Malaysia Hashtag Quran Hour yang membawa misi baca, faham dan amal semakin mendapat sambutan malah lebih ramai umat Islam berminat untuk mendekati Al-Quran. Dan kita lihat kesannya sangat luar biasa. Hari ini kelas-kelas Al-Quran dapat sambutan malah juga kita menggerakkan rumah ngaji. Rumah ngaji kita ni dah lebih daripada 3,000 rumah ngaji yang dicetuskan oleh komuniti-komuniti, oleh syarikat, oleh banyak pihak. Lah. Intinya adalah nak membawa semangat baca faham amal Al-Quran ini menjadi agenda bersama. Malaysia hashtag Quran Awu akan berlangsung selama satu jam pada 30 Ogos depan bermula 12 tengah hari sehingga 1 petang di Masjid Tuanku Mizan Zainal Abidin Putrajaya. Bincang niaga kembali di era peralihan endemik terus bertahan dan berani mengorak langkah. Kami kembali memayungi anda bersama Bincang Niaga Revival 20 Ogos ini. Rebut peluang ini untuk bersiaran di Kaca TV dengan pakej promo ekstra, slot terhad, masa terhad. Daftar sekarang di www.tvalhijrah.com slash bincangniaga atau imbas QR Code yang tertera. Putra Muhammad Salman ketuai upacara membersih Kaabah. Baca, faham, amal. Hmm. Saksikan My Quran Time setiap hari jam 12 tengah hari di TV Al hidrah dibawakan oleh MFDM Group of Companies, 3Q Equestrian dan Fraser Valley Kuala Kubu Baru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama kami dalam rancangan Dakwah Live kita bersiaran secara langsung pada jam 9 malam setiap hari Rabu. Pelbagai tajuk yang menarik. InsyaAllah kita akan bincang dan kongsi bersama anda semua. InsyaAllah bersama-sama. Bertemu kembali. Putra Mahkota Arab Saudi, Putra Muhammad bin Salman mengetuai upacara membersihkan Kaabah hari ini. Pemimpin de facto Arab Saudi itu mewakili penjaga dua masjid suci Raja Salman bin Abdul Aziz. Ketibaan Putra Muhammad di Masjidil Haram diiringi Menteri Sukan Arab Saudi Putra Abdul Aziz bin Turki dan disambut oleh Sheikh Abdul Rahman Al sudais Ketua Presiden Ketua Umum Hal Ehwal Dua Masjid Suci. Putra Muhammad kemudian melakukan tawaf dan menunaikan solat sunat dua rakaat sebelum menuju ke bahagian dalam Kaabah dan memimpin upacara membersih. Setiap tahun, Kaabah dibersihkan menggunakan air zam-zam yang dicampur dengan air mawar, oud dan minyak wangi yang lain. Air zam-zam yang dicampur dengan minyak wangi mawar disimbah ke lantai dan disapu dengan tangan kosong serta daun kurma. Telah menjadi kebiasaan bagi Raja Saudi atau wakilnya untuk membersihkan Kaabah dari dalam. Sekurang-kurangnya 31 maut dan puluhan hilang dalam kejadian banjir kilat di Afghanistan. Setakat ini sekurang-kurangnya 100 orang dilaporkan masih hilang. Hujan lebat sejak semalam melanda tiga wilayah di Afghanistan iaitu Parwan, Kapisa dan Nanggarhar. Menurut jurucakap Kementerian Pengurusan Bencana Muhammad Nasib Haqqani, sekurang-kurangnya 20 orang terkorban di Parwan manakala lebih 50 orang cedera. Bencana tersebut turut menghanyutkan puluhan rumah di tiga daerah terjejas di Parwan. Pasukan penyelamat dan bantuan kecemasan telah dihantar ke kawasan terjejas dan usaha menyelamat mangsa dalam serpihan berlumpur turut dijalankan. Jabatan Meteorologi Tempatan melaporkan lebih banyak hujan dijangka berlaku di kebanyakan 34 wilayah Afghanistan. Rejim Zionis memusnahkan beberapa buah terowong yang digunakan penduduk Palestin di Gaza. Rejim itu mendakwa terowong berkenaan digunakan Hamas untuk menyerang Israel. Rakaman video menunjukkan tentera Israel yang lengkap dengan jentera melakukan kerja-kerja memusnah terowong berkenaan. Israel mendakwa terowong rahsia yang digali dari utara Gaza itu digunakan untuk pejuang Hamas untuk menyelinap masuk dan menculik tentera Israel. Terowong itu bagaimanapun tersekat dengan penghalang konkrit bawah tanah dan tidak mengancam Israel. Sejak 2007, penduduk Gaza yang dikepung dan disekat Israel membina jaringan terowong rahsia bagi tujuan membawa masuk barangan keperluan termasuk kereta. Terowong itu dilaporkan menjangkau sehingga ke Mesir. Terowong berkenaan lazimnya dibusnahkan rejim Zionis dengan cara mengebom atau dibanjirkan. Perang di Ukraine masih belum reda di Kharkiv, timur negara itu sekurang-kurangnya seorang maut manakala sembilan lagi cedera parah setelah bandar itu dibedil. Menurut jurucakap bahagian perkhidmatan kecemasan wilayah Kharkiv, serangan tersebut dilancarkan menggunakan sistem pelancaran roket jarak jauh yang pertama kali digunakan. Beberapa kawasan rumah, garaj dan taman permainan kanak-kanak turut musnah dalam serangan tersebut. Sementara itu, Gubernur Wilayah Kharkiv Oleg Sainegubo memaklumkan mangsa yang terkorban adalah seorang wanita berumur 75 tahun. Warga emas berkenaan cedera parah di bahagian kaki dan dilaporkan meninggal dunia di hospital. Sekian berita Al Hijrah. Jangan lupa ikuti kami di platform media media sosial seperti Facebook, Instagram, Twitter, YouTube dan TikTok juga alhijrahnews.com untuk lagi berita-berita pilihan dan eksklusif. Saya Adik Masyarum. Assalamualaikum dan selamat malam. dapatkan pembiayaan tunai berdasarkan